Saya persilakan Yang Berhormat Menteri Kewangan. Bismillahirrahmanirrahim. Datuk Yang di-Pertua, izinkan saya merakamkan ucapan terima kasih kepada semua ahli-ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian di dalam perbahasan rang Undang-Undang Perbekalan 2021 yang amat penting ini. Tidak kurang daripada 62 ahli yang berhormat telah mengambil bahagian untuk membahaskan isu-isu berkaitan dengan rang Undang-Undang Perbekalan 2021 Kementerian Kewangan. Penghargaan ikhlas juga daripada saya kepada semua yang telah memberi cadangan dan pandangan, syur dan rujukan, serta idea dan teguran. Hari ini saya akan menjawab persoalan-persoalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Yang Berhormat susulan perbahasan yang telah berlangsung. Pertamanya, izinkan saya menjawab satu soalan hakiki yang sering berbangkit dalam Dewan ini. Apakah sebenarnya tujuan Belanjawan 2021 ini? Pelbagai pihak mempunyai persepsi yang berbeza tentang belanjawan ini. Realitinya, Belanjawan 2021 adalah tidak lain dan tidak bukan dirangka untuk kelangsungan hidup rakyat dan ketahanan ekonomi negara. It is COVID-19 budget, a budget for survival and resilience, dengan izin. Tercitapnya, belanjawan ini adalah untuk memelihara kesejahteraan rakyat dari segi kesihatan dan kehidupan agar rakyat negara kita mampu menghadapi cabaran-cabaran ekoran wabak COVID-19. Bukan hanya ketika menghadapi gelombang ketiga ini, tetapi juga bersedia bagi pertumbuhan selepas mengatasi COVID-19 nanti, insyaAllah. Melalui Belanja 2021, kita mahu membina ketahanan atau resilience supaya rakyat dapat melangkah ke masa depan yang lebih cerah. Datuk Yang di-Pertua, dalam dua minggu perbahasan RUU Perbekalan 2020-2021 ini, jelas sekali ada beberapa isu yang mendapat perhatian ahli Dewan Rakyat. Secara amnya, isu-isu yang berkisar merantasi tiga kategori utama. Pertama, bantuan yang menambah aliran tunai rakyat dan perniagaan. Kedua, bantuan kewangan langsung. Dan ketiga, mewujudkan pekerjaan dan mengurangkan kadar pengangguran. Sehubungan itu, saya akan menstrukturkan penggulungan seperti berikut. Saya akan bermula dengan menjawab soalan berdasarkan tiga perkara di atas yang merangkumi isu moratorium, KWSP, bantuan langsung serta isu pekerjaan dan PKS. Kemudian, saya akan mengulas mengenai ekonomi dan unjuran pertumbuhan. InsyaAllah, saya akan mengakhiri penggulungan dengan mengulas peruntukan berkaitan kesihatan. Berbalik kepada isu survival rakyat, saya tidak mahu berdolak-dalik dan berpusing-pusing. Maka marilah kita berbicara tentang isu moratorium dan KWSP. Datuk Yang di-Pertua, tidak kurang daripada 36 ahli yang berhormat telah membangkitkan soalan-soalan berkaitan moratorium. Isu-isu utamanya adalah sama ada moratorium wajar dibuat secara pukal atau bersasar. Yang Berhormat Pekan, Pontian, Port Dickson, Bangkan Datuk, Arau, Kota Melaka, Pasir Gudang, Pasir Salak, Jerlun dan Labuan telah mencadangkan agar kerajaan melanjutkan moratorium selama 6 bulan secara pukal. Pertamanya, saya menegaskan bahawa moratorium pinjaman bank bukan hanya untuk sebilangan kecil rakyat. Moratorium ini tersedia untuk semua rakyat Malaysia yang terkesan. Tidak kira sama ada daripada golongan B40, M40 atau T20. Semuanya layak mendapat bantuan dalam bentuk penangguhan, pengurangan dan perjadualan semula pinjaman. Golongan B40 mendapat lanjutan moratorium bank secara automatik. Golongan peniaga kecil mendapat lanjutan moratorium bank pun secara automatik. Golongan M40 pula hanya perlu buat self-declaration atau pengisytiharan sendiri tanpa perlu dokumen dan sebagainya. Bagi rakyat yang tidak tergolong dalam segmen-segmen di atas, mereka masih boleh mendapatkan moratorium dengan memohon kepada pihak bank masing-masing. Prinsip utama di sini adalah tanggungjawab dan keadilan. Adakah adil mereka yang kaya dan lebih dari mampu untuk membayar hutang diberikan moratorium? Bukankah lebih baik mereka membayar hutang supaya duit masuk ke sistem perbankan untuk menjana lebih banyak pinjaman, khususnya kepada perniagaan dan industri yang menampung dan mencipta pekerjaan untuk rakyat? Ini adalah sebabnya mereka yang mampu wajar membayar balik pinjaman mereka. Yang Berhormat juga membangkitkan jika moratorium diberi secara pukal, akan ada multiplier effect kerana komponen kegunaan meningkat. Saya memahami cadangan ini, namun ada beberapa pertimbangan lain yang saya terpaksa buat. Menteri, boleh kalau saya menjelah awal sebentar saja. Bagi saya habis. Satu minit saja untuk Menteri jelaskan sebab ini tak ada dengan isu-isu yang lain. Saya mendengar dengan tekun. Bagi habis dulu. Saya mendengar dengan tekun penegasan yang dibuat. Bagi habis dulu moratorium. Penegasan yang dibuat oleh Menteri Kewangan
bahwa ini adalah sekaligus merupakan COVID-19, budget COVID-19 ya, untuk kelangsungan survival rakyat dan daya tahan ekonomi negara. Saya ingin tanya segera untuk dijawab, belanjawan 2020 memperuntukkan sektor kesihatan sebanyak 30.6. Ini moratorium. Belum sampai lah yang itu. 10.3%. Apa bodoh ni? Kewangan menteri dengar ya. 10.3% adalah peruntukan sektor kesihatan, tapi kali ini hanya 9.9%. Menteri Kewangan sila jawab. Ya menteri. Datuk, ya betul, saya akan menjawab soalan itu kemudian. Saya habis moratorium. Menteri, ya, jangan lupa. Nanti saya akan jawab. Terima kasih. Yang ahli-ahli yang berhormat, sehubungan dengan pakej prihatin, Malaysia menjadi negara pertama di dunia di mana institusi perbankannya telah memberikan moratorium automatik kepada semua peminjam bank. Nilai yang dianggarkan ialah lebih kurang 100 bilion ringgit untuk 6 bulan. Setelah tamatnya moratorium automatik, Bank Negara Malaysia bersama institusi perbankan telah melanjutkan program moratorium dan bantuan bayaran balik pinjaman bermula Oktober 2020. Lebih 700,000 permohonan telah diterima dan daripada jumlah itu 98% peminjam telah menerima bantuan moratorium. Dalam belanjawan 2021 pula, bantuan ini ditambah baik lagi sekali buat golongan B40, PKS Mikro dan M40 yang terkesan seperti yang sebut tadi. Ini selaras dengan saranan yang berhormat Pekan, Bagan Datuk, Pontian, Kota Melaka, Pasir Gudang, Semporna, Jelebu, Parit, Jempol dan Kuala Kedah agar sokongan diberikan kepada golongan-golongan ini. Ahli yang berhormat, menurut Bank Negara, pada bulan Oktober sekitar 85% peminjam bank telah menyambung semula bayaran balik pinjaman mereka. Namun, kerajaan sedar masih ada kebimbangan membiayai hutang disebabkan penularan wabak COVID-19. Oleh itu, bergerak ke hadapan, kerajaan memberi komitmen akan terus mengadakan libat urus bersama institusi perbankan. Bersama-sama kami akan memastikan ketersediaan untuk membantu rakyat dan perniagaan sekiranya keadaan bertambah mencabar. Ahli yang berhormat, sehubungan dengan ulasan saya ini, saya berharap isu pelanjutan moratorium mendapat sokongan semua. Datuk Yang Dipertua, izinkan saya meneruskan pengulangan dengan isu hangat yang kedua, KWSP. Untuk jalan moratorium, terima kasih. Saya memang faham itu rasional yang diberikan oleh Yang Berhormat Menteri berkaitan dengan moratorium yang dinyatakan tadi. Tapi saya rasa Yang Berhormat pun sedar bahawa penerima faedah daripada moratorium peringkat pertama adalah sebanyak 8 juta orang. Iaitu termasuk syarikat-syarikat Malaysia. Tapi sekarang telah pun dikurangkan kepada 650,000 orang. Itu tak sampai 10% pun. Sekiranya kita nak buat secara bersasar, takkan kurangkan 90%. So bolehkah kalau kurang pun 8 juta jadi 6 juta. Supaya kita boleh benar-benar bantu mereka yang perlukan moratorium. Itulah sebabnya kita carangkan dilanjutkan sehingga 31 hari bulan Mac, supaya rakyat Malaysia biasa dan juga syarikat biasa dapat menerima faedah. Sekiranya yang sebut 700,000 yang pohon, saya rasa kena buat kajian mengapa ada hampir lebih 7 juta tak pohon, tak munasabah langsung. So itulah sebabnya kita harap bahawa perkara ini harus diberikan penekanan supaya yang perlukan bantuan dapat bantuan dan tidak dihalang oleh birokrasi kerana birokrasi yang timbul. Terima kasih. Berkaitan moratorium Yang Berhormat Menteri Kewangan, pertama kita ucap terima kasih kerana SME B40 secara automatik dan M40 istihar tanpa dokumen. Segala proses birokrasi ini kita harap supaya ditiadakan supaya lebih ramai akan mendapat. T20 misalnya, mereka dibuang kerja, adakah termasuk dalam orang yang akan menerima moratorium? Pilot dia masuk T20, tetapi kita tahu ramai pilot yang dibuang kerja. Kita harap mereka yang T20 tetapi yang terjejas begini rupa juga diberi. Syarikat besar yang ada ratusan ataupun ribuan pekerja misalnya, mungkin dia tidak terlibat dalam moratorium. Tetapi kalau kita bagi moratorium, syarikat besar yang mungkin tutup itu boleh dibuka semula dan memberi pekerjaan kepada rakyat. Apa pandangan Yang Berhormat? Bolehkah Yang Berhormat satu soalan? Sini, Bopot. Ada rakyat yang merasa bimbang bahawa permohonan untuk moratorium ini susah. Katanya banyak dokumen yang perlu diperlukan. Bolehkah kementerian membantu dalam hal ini?
Okey. Saya nak ulang lagi sekali ni. Ni rajuan-rajuan daripada pengusaha-pengusaha bas, ada kereta semua ni. Anak-anak muda di kampung motor dah mula nak tarik. Apa jaminan kerajaan untuk pastikan kredit finance juga boleh memberikan moratorium ni? Okey, terima kasih. Saya jawab Yang Berhormat Bagan dulu. Menteri. Mengenai Yang Berhormat Bagan, yang mengenai soalan Yang Berhormat Bagan, kita memang memerhati apa memantau keadaan semasa di mana lebih kurang 700,000 sudah memohon, tapi golongan B40 dan golongan 40 masih lagi qualify lah untuk moratorium ini. Untuk soalan mengenai golongan B40 dan M40 nak mempermudahkan lagi proses ini telah dipermudahkan, di mana kalau golongan B40 ataupun mikro PKS akan dapat kelulusan daripada pihak bank dalam masa 24 jam. Tidak perlu dokumen. Dia secara automatik buat permohonan, tidak perlu ada dokumen. Yang keduanya, untuk golongan M40, dia kena buat self declaration. Di sini juga tidak ada perlu ada dokumen. Kelulusan akan diberi dalam masa tempoh 1 hingga 5 hari. Ya. Lepas itu, mengenai komitmen kepada syarikat-syarikat ini yang Tanjung Karang, yang Muhammad Tanjung Karang. Ini ketika ini ada tidak ada akta spesifik bagi menyelia aktiviti kredit pengguna pada masa ini, di mana aktiviti kredit pengguna terletak di bawah bidang kuasa kementerian dan agensi berkaitan, tertakluk kepada beberapa undang-undang lah. Contohnya Akta Perkhidmatan Kewangan 2013, Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan 2007, Akta Sewa Bili 1967, Akta Pemegang Pajak Gadai 1972, Akta Peminjam Wang 1951 dan juga Akta Koperasi 1993. Jadi semasa sehubungan dengan itu, semasa pembentangan Belanjawan 2021, kerajaan telah mengumumkan pengubalan rang undang-undang kredit pengguna, ya, bagi memastikan semua peminjam menerima layanan yang adil semasa berurusan dengan pemberi kredit, sama ada pemberi kredit bank ataupun bukan bank, serta memastikan perlindungan pengguna ke atas semua pemberi kredit termasuk peruntukan berhubung dengan pendedahan maklumat penting produk kredit, terma dan syarat pinjaman yang adil, penilaian kemampuan kewangan, bantuan pengurusan hutang dan mekanisme penyelesaian pertikaian. Agensi pemberian kredit di bawah, bukanlah pada masa inilah, bukanlah di bawah seliaan Kementerian Kewangan. Walau bagaimanapun, kerajaan komited untuk berbincang dengan agensi pemberian kredit ke arah mencari penyelesaian yang baru bagi isu moratorium yang akan memberi penyelesaian, memberi manfaat win-win kepada peminjam dan agensi pemberian kredit ini. Datuk Yang Pertua, izinkan saya mengulung dengan isu hangat yang kedua yang seperti saya sebut tadi mengenai KWSP. Ini, isu ini telah diulas dengan mendalam dalam Dewan ini oleh tidak kurang daripada 15 ahli yang berhormat. Di sini ingin saya tegaskan satu hakikat. KWSP telah ditubuhkan pada tahun 1951 untuk simpanan persaraan ahli-ahlinya. Justeru, majoriti caruman akan dilaburkan di dalam instrumen pelaburan jangka panjang dan bukan dalam bentuk tunai. Oleh sebab itu, setiap pengeluaran luar jangka yang sebegini memerlukan perincian dan pertimbangan yang rapi. Segala isu berkaitan akaun 1 KWSP berbalik kepada mencari satu titik keseimbangan di antara dua ekstrim untuk rakyat. Dengan izin, this is about finding the right balance between fulfilling two different needs of the members. Yang pertama, pengeluaran untuk kelangsungan hidup hari ini, dan kedua, menjamin kesejahteraan persaraan masa depan. Ramai yang mahukan pengeluaran berjumlah besar secara one-off. Saya telah mendengar suara ahli-ahli yang berhormat, terutamanya YB Pekan dan Bagan Datuk, yang memperjuangkan agar keperluan hari ini didahulukan. Saya juga dengar suara-suara rakyat di media sosial yang menyatakan kesusahan hidup mereka dan ingin mengeluarkan wang KWSP mereka. Tetapi media juga ada melaporkan bahawa ramai yang gusar dividen dan pertubuhan dana KWSP mereka akan terjejas disebabkan oleh pengeluaran besar-besaran oleh ahli-ahli lain. Namun, pada bulan Mac tahun ini disebabkan oleh keadaan yang luar biasa, kerajaan inilah yang pertama sekali membenarkan pengeluaran dari akaun 2 KWSP. Melalui program Air Lestari, seramai 4.7 juta rakyat dibenar mengeluarkan simpanan akaun 2 hingga RM6,000. Sewaktu itu, mungkin ahli yang berhormat sudah lupa, tetapi kerajaan dikritik keras kerana mengadakan inisiatif ini. Saya nyatakan perkara ini untuk menegaskan bahawa kerajaan responsif dan akan bertindak jika langkah itu wajar demi kebaikan rakyat tanpa mengabaikan tanggungjawab lain. Pada 6 November,
program iSinar diperkenalkan di mana KWSP telah membenarkan 600,000 ahli mengeluarkan sehingga RM6,000 dari akaun satu. Ini kemudiannya ditambah baik apabila KWSP mengumumkan skop kelayakan diperluas kepada 2 juta ahli yang aktif. Kini boleh mengeluarkan sehingga RM9,000 atau RM60,000 dari akaun satu bergantung kepada terma kelayakan. Namun, kerajaan terus peka kepada rungutan ahli dan cetusan pendapat dari ahli-ahli yang berhormat sendiri tentang syarat-syarat yang terlalu ketat. Contohnya, ahli yang sudah berhenti mencarum beberapa tahun tetapi masih mempunyai simpanan namun tidak layak untuk membuat pengeluaran dari akaun satu. Ada pula ahli yang tidak hilang pekerjaan tetapi gaji, allowance atau overtime telah dipotong dengan ketara hingga menjejas kemampuan mereka menampung pembelajaran diri dan keluarga. Mereka juga merungut kerana tidak layak memohon. Kerajaan mendengar semua ini. Seperti yang saya sebut, setiap langkah melibatkan pengeluaran KWSP perlu dilakukan dengan penuh tanggungjawab kepada amanah yang dipikul adalah untuk semua ahli, baik mereka yang mahu mengeluarkan dan juga bagi ahli yang tidak mahu. Akhirnya adalah tanggungjawab kerajaan untuk mencari titik keseimbangan di antara keperluan pengeluaran hari ini dan keselamatan persaraan untuk hari esok. Justru, setelah saya berbincang lanjut dengan pengurusan KWSP pagi tadi, sukacita diumumkan bahawa program iSinar kini dibuka dan diperluaskan kepada semua ahli yang terjejas pendapatan mereka. Terima kasih, Menteri. Tidak kira sama ada disebabkan hilang pekerjaan ataupun telah terkurang pendapatan mereka tahun ini, ahli tersebut layak memohon untuk membuat pengeluaran dari akaun satu. Tanpa mengira sama ada ahli tersebut pekerja sektor formal atau bekerja sendiri, tanpa mengira ahli aktif mencarum atau tidak, selagi terjejas pendapatan dengan ketara, bolehlah mengeluarkan simpanan dari akaun satu KWSP. Dari 2 juta ahli yang layak sebelum ini, iSinar kini kita buka kepada lebih 8 juta ahli. Terima kasih, Menteri. Tambahan pula, setiap ahli yang sebelum ini dibenarkan mengeluarkan sehingga RM9,000, kini boleh mengeluarkan sehingga RM10,000. Perlu memohon di dalam talian atau hadir di mana-mana pejabat KWSP. Tunjukkan sahaja bukti mengenai kehilangan pekerjaan, notis, cuti tanpa gaji, potongan gaji, allowance atau OT maupun pengurangan pendapatan jika bekerja sendiri. Datuk Yang di-Pertua, mendukung semangat kerajaan prihatin rakyat, kita sentiasa meneliti rapat perbahasan dalam Dewan ini di mana ahli yang berhormat semua merupakan denyut nadi suara akar umbi. Sehubungan dengan ini, saya ingin berkongsi beberapa pengumuman dan berita baik yang sekaligus menjawab beberapa soalan yang telah berbangkit ketika sesi perbahasan. Pertama adalah berkaitan bantuan khas kewangan petugas barisan hadapan. Menteri. Datuk Yang di-Pertua, sejak maaf saya. Walaupun penularan wabak COVID-19 semakin membimbang. Sedikit. Kan? Penting. Terima kasih bagi pihak kita semua. Terima kasih kerana mendengar denyut nada dan nadi rakyat. KWSP ini ada RM870 bilion ringgit wang caruman. Daripada segala inisiatif yang dibuat, daripada 870 bilion ringgit itu, berapakah agaknya nilai yang terlibat? Terima kasih. Sebenarnya yang terlibat ialah lebih kurang 70 bilion ringgit. Ini pertama adalah berkaitan bantuan khas kewangan petugas barisan hadapan. Yang berhormat, sebelum pergi ke tajuk lain, pohon penjelasan KWSP. Dalam perbahasan saya tanyakan tentang the balance, ya, memastikan penggunaan dan pengeluaran dapat juga diganding dengan simpanan dan yang harus digunakan oleh rakyat di masa depan. Tapi Yang Berhormat tidak menjelaskan apakah langkah-langkah yang akan diperkenalkan oleh kerajaan memandangkan majoriti pencarum dalam KWSP ini simpanan kurang daripada RM10,000 dalam akaun satu. Jadi bagi mereka contohnya, ya, yang mempunyai gaji dan simpanan tinggi tak bermasalah. Jadi saya masih lagi mahukan, kerana pendirian saya dalam perbahasan KWSP ini, sabar, lepas ni boleh undi. KWSP ini merupakan, ya, simpanan yang harus digunakan sebagai the last resort. Jadi saya pohon, kerana ini pendirian saya,
apakah langkah-langkah yang akan diperkenalkan oleh kerajaan untuk menjaga bukan sahaja pekerja yang ada simpanan tinggi, tapi yang simpanan begitu kecil, digandingkan juga dengan pelebaran social safety shoulder security net. Itu safety net. Ya, saya pohon terima kasih ya, Yang Berhormat. Okay. Terima kasih Yang Berhormat Pematang Pau. Seperti yang disebut oleh Yang Berhormat Pontian tadi, jumlah aset under management dengan izin KWSP lebih kurang 900 bilion ringgit. Waktu masa ini sebenarnya 960 bilion ringgit. Di sini kita ada buat peruntukan dan buat senario sensitivity analysis di mana seperti yang saya sebut tadi, kita telah mempertimbangkan dengan secara terperinci sama ada kita boleh membenarkan rakyat Malaysia yang terkesan ini mengeluarkan wang daripada akaun satu. Daripada analisis kita, baru pagi ini saya dapat siapkan analisis itu selepas satu minggu berbincang dengan KWSP, ini tidak akan menjejaskan dividen atau return kepada KWSP dan tapi dapat menolong ramai. Kerana totalnya ialah lebih kurang 70 bilion ringgit seperti yang saya sebut tadi. Saya nak cakap sedikit pasal tambahan bantuan khas kewangan petugas Barisan Harapan. Datuk Yang Dipertua, walaupun penularan wabak COVID-19 semakin membimbangkan, petugas Barisan Harapan kita tetap kental memberikan perkhidmatan dengan penuh jitu demi keselamatan dan kesejahteraan rakyat. Melalui ucapan Belanjawan 2021, kerajaan telah mengumumkan bantuan khas one-off kepada petugas Barisan Harapan Kesihatan sebanyak RM500. Sepanjang perbahasan, saya telah mendengar cadangan daripada ahli-ahli parlimen seperti Yang Berhormat Pontian, Rajang, Ibu Parat, Lembah Pantai sendiri dan Jelutong mengenai perlunya mempertimbangkan bantuan khas untuk Barisan Harapan yang lain yang turut bertugas dengan penuh dedikasi minta dan komitmen. Minta penjelasan sikit, Muhammad. Justru ingin saya umumkan sekejap, dengan kerajaan bersetuju untuk memanjangkan bantuan khas secara one-off kepada semua petugas Barisan Harapan yang lain sebanyak RM300. Ya, saya nak tanya Muhammad, adakah apa ini peran lainnya ini juga termasuk polis, rela dan sebagainya? Ya. Okey, saya nak ulang sekali lagi. Sepanjang perbahasan, saya telah mendengar cadangan daripada ahli-ahli parlimen seperti Yang Berhormat Pontian, Ulu Rajang, Ipoh Barat, Lebah Pantai, Jelutong yang mengenai perlunya mempertimbangkan bantuan khas ini untuk Barisan Harapan yang lain yang turut bertugas dengan penuh dedikasi dan komitmen. Ini termasuk pegawai polis dan sebagainya. Jadi tentera, jadi saya ingin umumkan pada hari itu berbelanjawan kita hanya memberi RM500 bantuan one off kepada Kementerian Kesihatan. Tetapi kita telah memperluaskan lagi dan memberi bantuan ini kepada semua petugas Barisan Harapan yang lain. RM300. Menteri, Lembah Pantai. Kedua, kerajaan telah mencadangkan program e-belia sebanyak RM50. Menteri. Secara menteri, one off. Menteri, Lembah Pantai. Soalan. Penjelasan. Berkaitan dengan frontliners tadi. Okay. Maaf, terima kasih ya. Terima kasih Datuk Mentua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Dua soalan. Pertama, bolehkah Yang Berhormat Menteri jelaskan supaya tidak ada kekeliruan siapakah yang dimaksudkan dengan frontliners ini? Adakah termasuk contohnya mereka yang terlibat sebagai cleaners di hospital? Kedua, adakah Yang Berhormat boleh memastikan dari segi permohonan itu kita boleh kurangkan red tape yang dihadapi kerana ini antara rungutan nada dan nadi frontliners? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Lembah Pantai. Termasuk polis. Polis, rela, tentera, pegawai immigration, NADMA, ini semua basically dengan izin semua yang diperakukan oleh NADMA akan dapat. Mengenai proses tu saya harap kita dah belajar daripada yang masa lepas lah, kita akan memastikan prosesnya lebih baik pada masa ini. Saya nak cakap sikit pasal program e-belia. Ini banyak disentuh oleh Yang Berhormat juga. Ini semasa saya mengecap semasa belanjawan sebanyak RM50 secara one-off ke dalam akaun e-wallet bagi mereka yang berumur 18 hingga 20 tahun. Ini jangka akan memanfaatkan lebih 1.5 juta belia. Yang Berhormat Menteri Pengajian Tinggi juga berpandangan agar keperluan pelajar-pelajar institusi pengajian tinggi diteliti oleh Kementerian Kewangan. Oleh itu, kita mengambil kira permintaan dari ahli parlimen seperti Yang Berhormat Pontian, Pasir Mas, Arau dan Muar juga untuk membantu mahasiswa di IPT dan IPTS dalam konteks norma baru. Kerajaan bersetuju
untuk menambah baik program e-belia seperti berikut. Pertama, meningkatkan jumlah e-belia daripada RM50 kepada RM100. Dan kedua, memanjangkan inisiatif ini kepada 1.1 juta mahasiswa di IPT dan IPTS, termasuk yang berumur lebih daripada 20 tahun. Ketiga, ramai lagi ahli yang berhormat, termasuk YB Serian, YB Bukit Mertajam, YB Kota Kinabalu, telah menyarankan supaya ditambahkan peruntukan kepada kerajaan negeri, terutamanya Sabah, bagi membantu usaha menangani wabak COVID-19. Untuk maklumat ahli yang berhormat, Kementerian Kewangan melalui Agensi Pengurusan Bencana Negara, NADMA, pada 26 Oktober lalu, telah menyalurkan peruntukan berjumlah RM50 juta kepada negeri Sabah, khususnya untuk memerangi pandemik COVID-19. Selain itu, peruntukan RM44 juta juga telah digunakan oleh Kementerian Kesihatan dalam membendung gelombang wabak COVID-19 di Sabah. Pada hari ini, sebagai langkah susulan memerangi COVID-19 di negeri Sabah, sukacita diumumkan bahawa Kementerian Kewangan akan menyalurkan dana tambahan berjumlah RM50 juta lagi untuk negeri Sabah pada bulan Disember. Terima kasih, terima kasih, Pak Menteri. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri dan Tuan Yang Dipertua. Saya ucapkan syabas kerana memberikan peruntukan tambahan kepada Sabah. Namun saya rasa peruntukan tambahan juga perlu diberikan kepada semua kerajaan negeri di Malaysia ini. Dan saya telah sarankan, sebenarnya saya telah sarankan agar setiap kerajaan negeri diberikan satu dana khas pengurusan COVID sebanyak 100 juta setiap negeri. Sebab kita bukan saja sokong banyak dulu, baru kita timbang. Tapi juga kerajaan negeri dulu perlu mengendalikan ekonomi pasca COVID-19. Terima kasih. Terima kasih. Sokong bajet ke tu? Terima kasih Yang Berhormat Menteri Kewangan. Kalau ada tambah lagi. Okay, tajam ni lah. Datuk Pertua, pada masa ini Kerajaan Persekutuan telah menyediakan pelbagai dana dan bantuan bagi menangani krisis COVID-19 di seluruh negara melalui penyaluran kepada agensi-agensi Kerajaan Persekutuan secara serta pihak berkuasa tempatan, ya, PBT. Untuk maklumat Yang Berhormat, Kerajaan Persekutuan telah memperuntukkan sejumlah RM235 juta kepada semua kerajaan negeri bagi tujuan bantuan perbelanjaan berkaitan COVID-19 termasuk penyelenggaraan infrastruktur yang perlu. Peruntukan ini telah disalurkan kepada kerajaan negeri melalui kumpulan wang COVID-19. Selain itu, sejumlah RM427 juta tambahan peruntukan juga telah disediakan kepada Agensi Pengurusan Bencana Negara ataupun NADMA. Kerajaan berpandangan peruntukan-peruntukan berkaitan perbelanjaan COVID-19 ini perlu dipusatkan di bawah NADMA bagi memastikan bantuan yang diberikan adalah secara menyeluruh dan jentera Kerajaan Persekutuan dan negeri dapat bergerak dengan lebih cekap dan berkesan. Walau bagaimanapun, sekiranya terdapat keperluan yang mendesak, kerajaan komited untuk menyediakan peruntukan tambahan yang diperlukan seperti yang telah kita umumkan untuk Sabah. Keempat, ini semasa perbelanjaan pembentangan belanjawan 2021 pada 6 November lepas, saya telah mengumumkan inisiatif pemberian one-off sebanyak RM500 kepada 40,000 pesara polis yang menerima pingat jasa pahlawan negara. Namun begitu, setelah mengambil kira cadangan oleh Persatuan Bekas Polis Malaysia, sukacita dimaklumkan bahawa Kementerian Kewangan bersetuju bagi meluaskan lagi kategori penerima pemberian one-off tersebut kepada kategori pesara dan bekas polis. Ini implikasi penerima tambahan adalah dianggarkan seramai 40,000 orang lagi. Ini menjadikan jumlah penerima pemberian one-off seramai 80,000 orang Menteri. Dengan anggaran implikasi kewangan sebanyak RM40 juta. Ah, Menteri, saya jempol-jempol. Jempol, okey. Saya nak bertanya kepada Menteri, bantuan one-off ni termasuk tak pada mereka yang terkesan akibat banjir baru-baru ini, kebanyakan pertani tidak lagi dapat membuat projek tanaman kerana rosak teruk. Adakah mereka ini juga termasuk dalam bantuan one-off? Terima kasih ahli yang berhormat jempol. Sektor pertanian ini memang merupakan penyumbang asas kepada pembentukan ekonomi Malaysia dalam menjamin bekalan makanan yang mencukupi dan selamat kepada rakyat. Sektor pertanian tidak pernah dipinggirkan oleh kerajaan, malah sentiasa menjadi agenda utama dalam memastikan pengusaha-pengusaha yang terlibat dapat meningkatkan taraf hidup dan membantu menambah pendapatan. Sehubungan itu, seperti yang dicadangkan oleh Yang Berhormat, terutama Yang Berhormat Baling,
untuk menyediakan dana bantuan khas pesawah yang dilanda banjir. Kerajaan bercadang untuk menyediakan peruntukan 80 juta ringgit untuk tabung bencana pertanian. Terima kasih. Bantuan khas ini dapat memanfaatkan petani yang terdiri dari pesawah, nelayan dan pengusaha akuakultur, pekebun dan peternak yang mengalami kehilangan pengeluaran hasil tanaman kesan dari bencana alam. Nelayan juga memainkan peranan yang penting dalam meningkatkan pembangunan dan ekonomi industri perikanan selain membantu bekalan makanan negara sentiasa mencukupi. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan kenaikan allowance sara hidup nelayan daripada RM250 kepada RM300 sebulan yang memanfaatkan lebih daripada 40,000 nelayan. Seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Sik, kenaikan tersebut wajar dipanjangkan kepada nelayan darat. Dengan itu, kerajaan juga mencadangkan kenaikan kepada kadar allowance sara hidup nelayan darat daripada RM200 kepada RM250 bagi 3,400 nelayan darat yang berdaftar. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Ketujuh. Kanga boleh. Kanga nak menjelaskan. Kanga. Minta penjelasan. Boleh ya? Kanga. Yang Berhormat Kanga. Kanga nak sokong tu. Kanga nak sokong. Okey. Dalam perbahasan saya ada menyebut sebab berasaskan dokumen kita daripada 3 tahun lepas, peruntukan untuk subsidi dan bantuan sosial kita telah berkurang lebih kurang dalam 3.5 bilion. Dan pada hari ini Yang Berhormat Menteri mengumumkan banyak pindaan terhadap angka-angka dan jumlah penerima. Jadi saya harap Yang Berhormat Menteri boleh bagi satu salinan berapakah pindaan sebab dia melibatkan kata jumlah belanjawan yang lebih besar, dan saya minta penjelasan pengurangan ini di mana untuk subsidi dan juga bantuan sosial tu. Berkaitan. Biar saya jawab Yang Berhormat Kanga dulu. Okey. Lepas tu setuangsa. Bagi saya jawab ya. Terima kasih Yang Berhormat. Untuk maklumat Yang Berhormat Kanga, perbelanjaan sebenar subsidi, bantuan dan insentif bagi tahun 2019 ialah sejumlah RM23.9 bilion seperti yang telah dilaporkan dalam buku tinjauan fiskal dan anggaran hasil kerajaan persekutuan tahun 2021. Itu untuk 2019 ya. Manakala bagi tahun 2020, sejumlah RM20.1 bilion diperuntukkan dan jumlah ini sebenarnya tidak termasuk bantuan-bantuan yang disalurkan melalui kumpulan wang COVID-19 yang merangkumi bantuan prihatin nasional, tambahan bantuan sara hidup, bantuan kepada golongan muda terjejas seperti OKU dan ibu tunggal serta bantuan tunai kepada pemandu teksi dan lain-lain yang berjumlah RM16.4 bilion yang menjadikan perbelanjaan subsidi, bantuan dan insentif bagi tahun 2020 adalah yang terbesar dalam sejarah Malaysia, iaitu RM36.5 bilion. Bagi tahun 2021 pula, hanya RM19 bilion diperuntukkan di bawah perbelanjaan mengurus. Kerajaan perlu mengimbangi pelanjawan antara keperluan dan kemampuan untuk menampung keperluan OE disebabkan oleh pengurangan hasil kerajaan akibat penularan wabak COVID-19. Yang Berhormat berkaitan, setiawangsa. Berhormat sikit. Saya setuju dengan apa Yang Berhormat Menteri jawab, cuma saya nak tahu kat mana yang dikurangkan tu. Okey, nanti saya... Okey, terima kasih Yang Berhormat Menteri, dan saya mengalu-alukan beberapa respon Yang Berhormat terhadap komen yang telah diberikan oleh Ahli Parlimen dalam perbahasan. Cuma saya nak tahu, kalau dahulu ketika kita berhadapan dengan global financial crisis, defisit kita berbanding KDNK ialah sebanyak 6.7%. Kalau ikut unjuran asal untuk 2021 ialah 5.4%. Jadi kalau tidak sekarang tapi di hujung ucapan, boleh berikan apakah unjuran defisit berbanding KDNK memandangkan kita berhadapan situasi yang sangat luar biasa dengan COVID. Yang Berhormat, baling Yang Berhormat. Yang Menteri. Baling. Boleh. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Hari ini kalau kita tengok, kalau ada pertandingan bola sepak, Yang Berhormat dah skor 5 gol lah. Alhamdulillah. Ini adalah satu perkara baik demi kelangsungan kesejahteraan rakyat. Dalam perbahasan saya Yang Berhormat Menteri, saya ada tanya berkaitan dengan bantuan khas bagi frontliner yang tidak diundang ni, iaitu kepada penghantar-penghantar makanan, Food Grab, Food Panda, Lala Move, Tapau dan yang lain-lain daftar yang didaftarkan. Mereka ni membantu Menteri Kanan Keselamatan dalam mengendalikan SOP supaya rakyat tak keluar rumah untuk hantar makanan. Masa Yang Berhormat Menteri buat bajet, pejabat Yang Berhormat Menteri pun budak-budak ni lah yang hantar makanan selalu. Dia kata, Datuk, tolong bagitahulah kepada Menteri, kami siang malam hantar makanan kat pejabat beliau. Kalau boleh bagilah one off. Itu saya bahaskan baru ni, saya masukkan. Adakah perkara tersebut dipertimbangkan Yang Berhormat Menteri? Silakan. Minta tambah sedikit, setengah minit. Muhammad Menteri, rasa saya hari ini amat, pengumuman amat luar biasa. Bukan saya Muhammad Menteri menggulung, bahkan menambah, bukan mengurang. Tahniah sekali lagi. Terima kasih.
Yang Mohamad Setiawangsa, saya boleh menjawab sekarang. Sebenarnya dari segi unjuran masih kekal, defisit ke 5.4% kerana kita masih lagi mengekalkan unjuran KDNK kita dalam kurang lingkungan 6.5 hingga 7.5%. Yang Mohamad Baling, saya ingin bercakap sedikit, ada satu lagi sebenarnya request lah dengan izin Yang Mohamad Baling dan juga Yang Berhormat lain yang telah dibangkitkan di dalam Dewan ini. Ini mengenai nasib pekebun kecil getah yang terjejas daripada naik turun harga komoditi getah dan juga bencana alam. Seperti yang dipohon oleh ramai Yang Berhormat di sini, saya ingin mengesahkan bahawa bantuan musim terkujur akan diteruskan. Bayaran sebanyak RM300 sebulan akan dibayar pada bulan Disember 2020, Januari 2021, Disember 2021 kepada pekebun kecil yang layak di bawah pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan getah atau RISDA dan juga Lembaga Industri Getah Sabah LIGS. Masih, ini yang Mak Menteri. Gol 6-0. Ini 300,000 ya pemilik kebun getah dan penduri getah dan kerajaan komited untuk meneruskannya pada tahun 2021. Kerajaan juga maklum bahawa kadar elawan perumahan, ini disebut oleh YB Nampang kalau tak silap saya, bagi negeri Sabah adalah yang tertinggi. Dan pejabat awam yang berkhidmat di Sabah mendapat elawan yang lebih tinggi daripada pejabat yang berkhidmat di Sarawak atau Semenanjung. Kali terakhir kadar tersebut disemak adalah pada 30 April 2002. Kementerian Kewangan bersetuju untuk mengkaji semula dan menyelaraskan kadar tersebut. Ini permohonan daripada Yang Berhormat daripada Sabah. Kerajaan juga ingin menggalakkan pemilik bangunan atau ruang perniagaan yang menikmati penangguhan atau moratorium balik bayaran atas pinjaman selama 6 bulan untuk mengambil tindakan sewajarnya untuk mengurangkan bebanan sewa premis perniagaan yang ditanggung oleh PKS yang menyewa. Dalam dewan ini ramai yang berhormat menaik raise this issue lah dengan izin. Ini melalui paket rangsangan perjana sebelum ini ada pemilik premis perniagaan pemberi sewa atau landlord diberikan pengurangan atau pelepasan sewa kepada penyewa premis perniagaan yang terutamanya dari PKS akan diberikan potongan cukai khas, tetapi ini telah berakhir pada September 2020. Potongan ini tertakluk kepada syarat pengurangan sewa. Jadi kalau syarikat-syarikat ini mengurangkan sewanya sekurang-kurangnya 30% daripada kadar sewa asal bagi tempoh tersebut, saya nak umumkan bahawa potongan cukai khas bagi pengurangan sewa premis ini kepada PKS ini kita lanjutkan lagi 6 bulan sehingga Mac 2021. Saya berharap pengumuman dan komitmen tambahan ini terus mengukuhkan belanjawan 2021 sebagai belanjawan untuk rakyat. Yang Berhormat sekalian, ini semua bukan cadangan saya. Ini semua cadangan-cadangan Yang Berhormat di dalam dewan ini. Ini semua suara rakyat yang kami dengar melalui pelbagai saluran. Kami mungkin tidak sempurna tetapi kami mendengar. Dalam 8 bulan ini sahaja, sudah 4 paket prihatin diumumkan dengan mendengar suara rakyat dan ahli Yang Berhormat sekalian. Dan untuk bulan-bulan yang mendatang, kami akan terus mendengar. Kami akan terus memperhalusi bantuan kerajaan mengikut keadaan COVID dan ekonomi semasa. InsyaAllah. Datuk Yang Dipertua, walaupun isu moratorium dan KWSP ini mendominasi perbahasan belanjawan, saya pohon agar kita melihat belanjawan dan pendekatan bertemakan survival ini secara keseluruhan. Dalam erti kata lain, kita mesti melihat dua perkara lain yang telah saya sebut di awal pengulungan ini, iaitu bantuan langsung dan juga pekerjaan. Tambahan lagi, kedua-dua perkara ini tergantung dalam belanjawan. Berkenaan perkara kedua, iaitu bantuan langsung, Yang Berhormat yang bertanya soalan berkaitan termasuk Yang Berhormat Serian, Yang Berhormat Pekan, Yang Berhormat Sempurna, Yang Berhormat Langkawi, berkenaan bantuan prihatin rakyat, Yang Berhormat Arau dan Yang Berhormat Sipitang, yang bertanya mengenai bantuan untuk golongan M40, Yang Berhormat Permatang Pauh yang bertanya tentang kaedah pemberian bantuan, Yang Berhormat Lanang mengenai bantuan kepada golongan ibu tunggal dan Yang Berhormat Kanga mengenai pengurangan subsidi yang telah saya jawab tadi. Sebelum saya menjawab soalan-soalan ini secara spesifik, saya ingin terangkan objektif kerajaan melalui pendekatan ini. Pertamanya, ia adalah bagi memastikan lebih ramai yang mendapat bantuan kewangan terus. Keduanya, ia memastikan rakyat yang sudah mendapat bantuan kewangan menerima bantuan yang lebih banyak. Yang ketiga, ia memberi perhatian khusus kepada golongan rentan. Yang saya maksudkan dengan golongan rentan ini adalah the most vulnerable segments of our society, dengan izin. Ini merupakan objektif penting melalui pemberian bantuan langsung. Dalam 8 bulan sahaja, kerajaan ini telah berjanji dan menunaikan janji dengan menyalurkan lebih 21 bilion ringgit kepada lebih 10 juta penerima individu dan isi rumah setakat ini melalui BSH dan BPN.
Pada tahun 2020, menerusi BSH dan BPN sahaja, ada isi rumah yang mendapat bantuan melebihi 3,400. Ini belum mengambil kira bantuan-bantuan lain. Menjawab persoalan YB Arau dan YB Sipitang, buat pertama kalinya juga, bantuan kewangan langsung BPN dipanjangkan kepada golongan M40. Mereka telah menerima kedua-dua BPN 1.0 dan BPN 2.0 ini. Sebelum lagi ditambah dengan bantuan-bantuan lain yang termasuk bagi pelepasan cukai untuk meningkatkan pendapatan boleh guna mereka. Dato' Yang di-Pertua, saya seterusnya, kalau ada masa lagi untuk saya. Jawab semua sekali. Gulung semua. Dato' Yang di-Pertua, kerana masa ni tak mengizinkan boleh saya menggulung. Teruskan, speaker teruskan. Dah bagi tambah lagi. Kebijaksanaan pepatah lama menyatakan tiada buluh yang tidak berbuku. Maka sama juga tiada belanjawan yang 100% sempurna. Tetapi yakinlah belanjawan ini adalah natijah terbaik kerajaan setelah mempertimbangkan lebih 6,600 cadangan yang lahir, lebih 40 sesi libat urus merentasi setiap negeri dari utara ke selatan, barat ke timur, dengan lebih 100 pihak berkepentingan dari seluruh negara mewakili segenap lapisan rakyat dan sektor ekonomi utama. Lebih 6,600 cadangan telah kerajaan pertimbangkan, termasuk juga cadangan-cadangan yang dibuat pihak pembangkang. Belanjawan ini mengandungi lebih 44 langkah strategik, lebih 186 inisiatif utama untuk kebajikan rakyat dan membina daya tahan ekonomi supaya kita dapat mengatasi musibah besar yang melanda negara ini. Apakah munasabah kerana perbezaan beberapa perkara, maka lebih 186 langkah dan bantuan besar demi rakyat dan negara ditolak mentah-mentah? Apakah ini adil? Apakah ini wajar? Apakah ini memberi harapan kepada rakyat yang meruntunkan bantuan? Jangan kita masih leka membilang-bilang bintang di langit, tapi buta pada kilauan intan segenggam yang ada di tangan. Permata yang sedia untuk dihadiahkan kepada rakyat tercinta. Sebagai seorang Muslim, saya bersandarkan kepada kitab suci Al-Quran. Dengan surah Al-Qasas ayat 84, Allah Subhanahu Wa Taala telah berfirman membawa maksud, sesiapa yang datang membawa amal baik, maka baginya balasan yang lebih baik daripadanya. Maka berbuatlah kita kebaikan. Di dalam Dewan Rakyat ini, walaupun kita datang dari pelbagai latar belakang dan kepercayaan umum, saya yakin kita semua dibesarkan atas nilai yang sama, iaitu kita percaya pada berbuat kebaikan dan bukannya membawa kerosakan di muka bumi ini. Menteri, Datuk Yang di-Pertua dan Menteri, yang berhormat semua. Menteri mohon pencerahan. Yang berhormat dulu. Ya. Saya mendengar dengan tekun pengumuman-pengumuman yang telah dibuat oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan dan nampak gayanya ada tambahan kepada jumlah belanjawan 2021 ini. Adakah ini bermaksud jumlah akan dipinda ataupun adakah ianya juga bermaksud tambahan di satu tempat itu bermakna ada pengurangan di tempat-tempat lain? Kalau ada pengurangan, di mana yang akan dikurangkan? Terima kasih Yang Berhormat Jelun. Saya baru saja nak Menteri cakap mengenai pengurangan. Subang boleh. Semuanya penambahan. Tapi dari segi pengurangan, saya ada buat satu usul untuk mengurangkan peruntukan yang diberi kepada jasa. Ya, ini Menteri. Usul dalam peringkat jawatankuasa kita akan mengumumkan. Menteri, Subang. Subang, sini. Terima kasih. Boleh ya? Terima kasih Menteri. Saya memang terasalah bahawa Menteri cuba sedaya upaya untuk tolong orang-orang yang miskin. Tapi tentang isu KWSP ini, saya nak nasihat sedikit pada semua ahli-ahli di Dewan ini. Apa yang dicadangkan oleh Menteri untuk memberi pengeluaran 70 bilion daripada KWSP. Inflow KWSP setiap tahun tidak lebih 20 bilion setahun. Maknanya, kita kena cari dana, KWSP kena cari dana 50 bilion untuk tahun depan. Dari mana ni? Nak jual saham-saham di Bursa Malaysia? Menteri, kita kena faham. Kalau esok announcement ini hit the headline, saya rasa kita ada masalah besar. Lagipun, apabila kita ada defisit, ya, kita nak beli 80 bilion, 85 bilion defisit, kena keluarkan bond. KWSP beli bond. Dia nak beli bond, dia kena jual saham lagi. Saya cadanglah, Menteri, ya.
fikir baik-baik, jangan kita super populis. Bintang, semua ada bintang. Boleh lihat. Tapi kita ada tanggungjawab kita kepada ekonomi kita. Bukan saja stock exchange. Ya? Tanggungjawab kepada semua. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Subang. Menteri. Terima kasih kerana nasihat yang diberikan kepada saya. Menteri. Saya ingin membetulkan baru, sikit fakta. Sikit saya betulkan fakta. Tolong bagi peluang kepada Menteri untuk menjawab. Ya, masa berbahas dah tamat sebenarnya. Kita semua dah kritik dah bajet tu. Sekarang biar Menteri menjawab. Ya. Yang Berhormat Subang, sebenarnya saya telah meneliti cadangan ini. Saya baru beritahu hari ini saja, telah satu minggu kita, lebih dari seminggu sebenarnya kita membuat analisis secara terperinci. Sebenarnya duit kemasukannya bukan 20 atau 30 bilion atau 40 bilion setahun, ialah 80 bilion ringgit setahun. Ya. Memang betul. Withdrawal pun 40-50 bilion. Kena faham. Yang Berhormat duduk. Yang Berhormat kena bagi peluang kepada menteri untuk menjawab. Sebelah sini cakap, sebelah sini jawab, ya. Silakan. Terima kasih yang betul. Speaker, saya minta bila orang mencelah, speaker pun kawal lah belah sana. Jangan kita diganggu tanpa speaker mengawal belah sana. Bila yang saya tak kawal? Banyak kali tadi. Ya, bila Berhormat Tampau bercakap, saya benarkan diganggu. Semua kamu mencelah. Ya, tak betul. Ada satu yang tapi saya bila bakal diganggu, kami sebagai belah sini juga ada hak untuk bersuara. Jangan tuduh saya yang bukan-bukan. Ya. Saya cuma minta Yang Berhormat speaker untuk kawal. Tolong jangan tuduh saya yang bukan-bukan. Apabila sesuatu perkara itu salah, saya akan tegur. Tak kira siapa. Menteri tolong jawab. Dato' Yang Dipertua, Yang Berhormat semua. Sebelum saya mengundur diri, ingin saya mengajak ahli. Minta jalan lagi. Ini terakhir ni. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri. Tadi ada satu cadangan yang dibuat oleh pihak kami untuk naikkan bantuan kebajikan kepada RM1,000 setiap bulan. Seperti mana yang dijanjikan oleh Yang Amat Berhormat RM30 pada 30 hari bulan Ogos disandakan. Adakah ini boleh dilaksanakan? Dan juga memandangkan bahawa peruntukan untuk pembangunan, perbelanjaan pembangunan telah naik sebanyak 38%. Tapi kita nampak ada pelbagai sektor dikurangkan. Contohnya Sabah, dikurangkan RM100 juta. Sungguh pun perbelanjaan pembangunan naik 38% secara keseluruhannya. Mengapa peruntukan pembangunan untuk Sabah dikurangkan sebanyak RM100 juta? Sekian, terima kasih. Wabil Menteri, Tuan Speaker. Bantuan RM50 juta ditambahlah. Terima kasih. Menteri, saya minta sekali lagi. Biar saya jawab Yang Berhormat Bagan dulu. Nanti saya tak ingatlah. Biar saya jawab Yang Berhormat Bagan dulu. Yang Berhormat Bagan, dalam Belanjawan 2021, kerajaan masih mengekalkan banyak peruntukan-peruntukan. Negeri Sabah pun kita baru meningkatkan dan peruntukannya bukan sahaja di dalam belanjawan tetapi juga di dalam kumpulan wang amanah COVID-19. Mungkin keliru kerana setengah peruntukan itu dalam kumpulan wang amanah COVID-19. Tapi bila saya buat jawapan dengan lebih terperinci mengenai nombor-nombor yang diulas tadi, kita seperti mana Yang Berhormat Bagan tahu, matlamat pertama utama belanjawan ini juga ialah memastikan kesejahteraan rakyat. Sehubungan itu, kita telah menekankan penambahbaikan bantuan kepada kumpulan rentan dan mudah terjejas seperti yang diminta oleh ramai yang berhormat di sini. Antara bantuan utamanya yang sudah telah yang ditambahbaik yang saya sebut tadi adalah bantuan kebajikan dan peruntukan daripada RM1.5 bilion kepada RM2.2 bilion bagi tahun 2021 serta bantuan prihatin rakyat dengan peruntukan RM6.5 bilion berbanding dengan peruntukan 2020 untuk BSH yang hanya lebih kurang RM5 bilion. Bantuan kebajikan sememangnya ditumpukan kepada golongan miskin. Ya, pada masa ini, bantuan kebajikan melibatkan 415,000 penerima dan kemungkinan dengan impak pandemik terdapat lebih ramai yang layak ya, untuk bantuan. Dengan itu, kerajaan akan melaksanakan program khusus melantik lebih ramai pegawai kebajikan, kontrak untuk memastikan mereka yang layak termasuk di Sarawak ataupun Sabah tidak tercicir daripada senarai penerima bantuan. Untuk tahun 2021, BPR, Bantuan Prihatin Rakyat, dijangka akan memanfaatkan lebih daripada 8 juta penerima daripada golongan B40. Ini peningkatan daripada 4.3 juta penerima di bawah BSH. Bagi tahun 2020, dianggarkan 500,000 penerima atau 12% daripada penerima BSH adalah penerima dari negeri Sarawak.
Melalui usaha memantapkan pengkalan data kerajaan, itulah yang kita perlu buat. Bentuk bantuan kebajikan serta BPR adalah diharapkan kerajaan kita ini akan dapat menyelaras program pembasmian kemiskinan seperti program peningkatan pendapatan dan juga program infrastruktur asas di kawasan pedalaman, terutamanya di Sabah ini. Menteri. Tuan Menteri. Menteri, saya seminit saja Menteri. Tahniahlah Menteri, ini semacam satu pembentangan bajet kali kedua nampaknya. Apapun Menteri Kewangan, saya rakamkan ya kritikan daripada di Academy of Medicine Malaysia, Malaysian Health Coalition, MMA, yang menyatakan bahawa peruntukan belanjawan yang dijodohkan sebagai COVID-19 adalah sangat mengecewakan. 10.3% adalah apa yang kami berikan dalam tahun 2020. Tahun ini Menteri Kewangan, Menteri sedar bahawa you have only given 9.9%, tolak daripada contract workers. Menteri hanya memberikan 9.4%. Mengikut nisbah, kita perlu memperkasakan health. Tetapi Menteri nampaknya mengecewakan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Selangor. Biasa jawab dulu Yang Berhormat Kuala Selangor ni. Kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 31.9 bilion ringgit kepada KKM dalam belanjawan 2021. Ini adalah peningkatan 1.3 bilion ringgit daripada tahun lalu. Kerajaan juga, boleh saya habis menjawab? Kerajaan juga memperuntukkan 1.8 bilion ringgit di bawah kumpulan wang COVID-19 bagi tahun 2020 dan 2021. Berserta 1 bilion ringgit lagi untuk membendung gelombang ketiga. Kerajaan memperuntukkan 475 juta bagi pembelian bekalan reagen, bahan guna habis termasuk kit saringan khusus untuk kegunaan Kementerian Kesihatan bagi tahun 2021. Kerajaan tidak pernah kompromi dalam memastikan KKM mendapat sumber yang diperlukan dalam usaha memerangi COVID-19 dan sentiasa bersedia untuk menambah peruntukan jika diperlukan. Itu ya? Adalah respon secara acute Menteri. Kita memerlukan to enhance. Kita perlu memperkasakan seluruh sektor kesihatan yang memerlukan bukan saja COVID tetapi non-COVID. Ini yang dipertikaikan oleh Academy of Medicine Malaysia dan MMA dan Malaysian Heart Coalition. Ini yang mereka kecewa. Bukan sekadar reactive action. Bukan sekadar pelan-pelan reaktif tetapi pelan-pelan yang bersifat sustainable. Yang jangka jauh yang disebutkan oleh Menteri sendiri. Tapi ini adalah satu kegagalan. Dan mereka merakamkan kritikan ini. Terima kasih. Ya Bapak Menteri, Yang Berhormat Menteri Kewangan, tolong habiskan selepas ini. Speaker, saya minta penjelasan ya. Yang Berhormat Menteri, saya minta penjelasan. Dalam perbahasan, Pasir Gudang ada timbulkan peruntukan di bawah Kementerian Kewangan sebanyak 13.6 bilion diuntukkan bagi pelbagai suntikan modal. Saya ingin penjelasan apa maksud itu. 13.6 bilion untuk pelbagai suntikan modal. Terima kasih. Simparanggam, Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. 13.6 bilion ini suntikan modal ini saya akan perincikan dalam peringkat jawatan kuasa. Tapi kalau nak juga sekarang saya boleh bagi. Okay. Ya? Govco Holdings Berhad 1.76 bilion. Dana Infranasional 3.73 bilion. Urus Harta Jemaah 1.5 bilion. Prasarana Malaysia Berhad 1.5 bilion. MCD Kecana 200 juta. SSER 675.8 juta. Jabatan Kedua Senia Berhad 330 juta. Pembinaan PPFI Senia Berhad dan MKD Aman Makmur 1.5 bilion. SRC International 1.6 bilion. 1MDB Development Berhad 842.3 juta. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Menteri, Simparanggam, satu soalan saja. Okey. Terima kasih Tuan Dipertua dan Yang Berhormat Menteri. Nak sokong. Ketika menjawab soalan YB Tampin berhubung bantuan kerajaan kepada institusi pendidikan Islam bukan milik kerajaan, Yang Berhormat Menteri Ahli Wal Agama, suatu penggulungan pada hari Isnin lepas telah menyatakan, biar saya petik kata-katanya, kerajaan memperuntukkan sebanyak 100 juta ringgit di bawah komponen selenggara semua jenis sekolah yang berjumlah keseluruhannya 800 juta ringgit sebagaimana yang dibentangkan dalam ucapan belanjawan 2021. Namun, semakan yang telah saya buat kepada apa yang dinyatakan oleh Menteri Pendidikan berkenaan peruntukan 800 juta ringgit tersebut semasa penggulungan beliau, tidak menunjukkan sebarang butiran agihan kepada sekolah agama rakyat, sekolah tahfiz,
sekolah agama swasta dan pondok seperti yang didakwa. Bolehkah YB Menteri Kewangan sahkan dalam Dewan yang mulia ini bahawa sebenarnya tidak ada peruntukan 100 juta pun untuk sekolah agama rakyat, sekolah tahfiz, sekolah pondok dan sekolah agama swasta dalam bajet tahun 2021? Terima kasih, Yang Mulia Menteri. Terima kasih, Simpan Ranggam. Saya bagi pihak kerajaan ingin mengesahkan yang kita akan terus menyediakan peruntukan yang sama dengan tahun lepas, iaitu sebanyak 100 juta ringgit kepada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia untuk sekolah tahfiz, sekolah pondok. Terima kasih, Menteri. Terima kasih. Maksudnya Menteri seorang pemurah. Yang mahu saya faham, tak faham. Menteri, maksudnya peruntukkan Menteri tambahan KDM, Kementerian, habis. Terima kasih, Menteri. Ya. Terima kasih. Peruntukkan tambahan kepada JAKIM ataupun peruntukkan tambahan kepada Kementerian Pendidikan Malaysia. Lain. Peruntukan lain. Peruntukan untuk Menteri KPM, Kementerian Pendidikan, hanya menunjuk kepada sekolah di bawah kawal seria Kementerian Pendidikan. Jadi peruntukkan tambahan kepada Kementerian Agama. Peruntukkan dan untuk jawab. Okay, saya kerana Menteri, tidak kerana itu yang disebutkan oleh Menteri Agama. Itulah saya kalau biar saya mengesahkan yang 100 juta ringgit ini masih lagi sama kepada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia ini untuk apa, sekolah tahfiz, sekolah pondok. Terima kasih Menteri, jelas. Boleh saya mengulung sekarang? Jadi peruntukkan tambahan kepada Kementerian Agama. Menteri, Menteri. Untuk sekolah tembak. Jelas ada tu. Untuk sekolah tembak. Saya nak semua faham dah. Saya bermak untuk sekolah tembak. Adakah ia akan ditempatkan macam tahun dulu 50 juta atau akan dikurangkan seperti yang dinyatakan oleh Menteri ke 29 juta? Yang Berhormat Ipoh Barat. Kementerian Menteri Pendidikan telah menjawab soalan itu. Dia ada dalam handset. Jadi saya harap Yang Berhormat Ipoh Barat boleh merujuk. Saya Yang Mahu Menteri, balik Yang Mahu Menteri. We're not going to keep it at 50 million. Nanti kalau Menteri Pendidikan akan membuat pengulasan terperinci. Menteri Kewangan gulung. Peringkat jawatan kuasa. Saya gulung. Yang Menteri, Menteri. Last, Menteri boleh gulung dah. 2 second, Yang Mahu Menteri. Baling. 2 second, last. 2 second, last. Saya tak kacau lagi dah. Please. Dalam pembahasan saya, Yang Mahu Menteri, saya dah senyatakan bahawa dengan izin Allah, hari ini Yang Mahu Menteri akan buat penggulungan yang terbaik. Jadi pada hemat saya dan rakan-rakan sekian belas ini, kami dah bagi 7-0. Kalau perlawanan bola sepak, 7-0 dah. Tapi walau bagaimanapun, saya nak menyatakan kepada Yang Mahu Menteri, hari ini demi kelangsungan kebajikan rakyat yang tercinta, apatah lagi junjung kasih titah di raja iaitu Kuah Duli Yang Mahu Tuanku Agong yang telah bagi kita, menasihatkan kita untuk menyokong. Jadi kalau mana-mana pihak tidak menyokong, biarlah rakyat menjadi hakim dalam erti kata sebenarnya untuk menilai mereka dalam pilihan raya akan datang. Jadi saya kata semua patut sokong belanjawan kerajaan di bawah Kementerian Kewangan ini. Terima kasih. Menteri. Yang Berhormat Menteri. Menteri. Tanjung Malim. Saya nak mengundur diri. Yang Berhormat Menteri. Tanjung Malim. Menteri. Sebelum saya mengundur diri, 15 saat Menteri. Saya Menteri. Mengajak ahli-ahli Dewan ini. Ya, sekali Menteri. Lagi. Menteri. 15 saat Menteri. Sama. Menteri. Betapa hari ini kita 15 saat keliru, berada keliru. Di satu Menteri. Persimpangan. Boleh minta penjelasan. Yang Berhormat Menteri. Yang krusial. Tersorong seadanya di pentas. Yang Berhormat Menteri. Menteri. Alam belum lagi bersuara. 15 saat lagi bersuara. Teruskan. Menteri. Tak ada. Yang Berhormat Menteri, teruskan. Betul, bila boleh kita teruskan. Saya rasa dalam benda yang penting. Gulung. Ya, Menteri. Di atas pentas ini, Menteri. Kita sedang disaksikan rakyat Malaysia. Macam mana yang baling boleh diberi juga laluan? Juga tertampak kepada kata-kata dunia di luar sana. Sangat. Pengamat politik nampak dan penghisap pelaburan. Yang teliti. Yang Berhormat Menteri, Menteri kalau nakkan sokongan, kena beri laluan. Yang Berhormat. Tolong. Yang Berhormat. Yang Berhormat Menteri, sila habiskan. Kalau tak benarkan penjelasan, sila habiskan. Mua. Yang Berhormat satu Menteri, speaker, mua. Hari ini kita sudah lulus satu USO. Tak ada time limit. Kenapa nak limitkan time kita? Mua. Ini adalah budget. Pembentangan budget. Yang Berhormat Menteri. Menteri gulung. Takkan 20... Yang Berhormat Menteri mempunyai lantai percakapan. Mengikut peraturan, kalau dia tak benarkan mencelah, maka tak boleh mencelah. Yang Berhormat Menteri nak mencelah, nak bagi mencelah ke tak nak? Kalau tak nak, gulung sekarang. Mua. Terima kasih. Yang saya bagi kepada Shah Alam saja, satu lagi last. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Kita semua mengakui bahawa titah yang di-Pertuan Agong memohon, meminta supaya bajet ini disokong. Namun, walaupun disebut
bahawa pihak kerajaan Perikatan Nasional telah melakukan engagement dan perundingan dan perbincangan dengan semua pihak. Ini adalah satu pemalsuan fakta. Kita hanya dilibatkan hanya sekali dalam perbincangan sebelum bajet ini dibentangkan. Zaman Pakatan Harapan sekali pun tak pernah panggil kami. Nak berapa kali? Tolong. Menteri, kalau tidak tak habis. Saya pun banyak. Eh, sudah panggil kita pun. Saya ada soalan. Saya ada soalan, Yang Berhormat Menteri. Satu daripada mua. Yang Berhormat Menteri, sekali satu lagi. Soalan saja okay. Daripada mua. Tadi, Menteri dengan bangga dan pihak Perikatan Nasional, UMNO Barisan Nasional, bangga bahawa bajet ini Menteri, telah melibatkan semua pihak. Bahawa pihak 7-0 menang. Untuk berbincang dan merangka bersama satu bajet untuk menyelesaikan masalah ekonomi negara. Tapi itu adalah satu pembohongan. Kerana seperti mana... Syahalan yang bohong, Syahalan yang bohong. Biar rakyat dalam. Tolong dia, tolong. Okey. Duduk sekarang, duduk. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Apa penjelasan yang Yang Berhormat hendakkan daripada Menteri? Bukan tegur, penjelasan. Cuma boleh mencela. Biar salah makan ubatlah. Ini peringkat dasar. Menteri mendak. Yang Berhormat. Point of order. Ya. Yeah? Peraturan mesyuarat 37.1B mengatakan seseorang ahli tidak boleh mengganggu ahli yang sedang bercakap kecuali B jika hendak meminta penjelasan. Pengerusi boleh tidak membenarkan mana-mana ahli meminta penjelasan sekiranya didapati bahawa majlis mesyuarat tidak mempunyai masa yang cukupnya untuk menyelesaikan urusannya atau jika pengerusi mempercayai bahawa niat ahli yang meminta penjelasan adalah semata-mata untuk mengacau ahli yang sedang bercakap. Yang mengacau baling tadi. Yang membuat pendakwaan yang tidak berasas. Saya nak tanya Menteri. Datuk Speaker. Saya nak tanya Menteri. Berapa kali telah melakukan penglibatan, perbincangan dengan ahli-ahli Parlimen Pembangkang selepas bajet ini telah dibentang? Okey. Alright. Dah ditanya. Soalan dah ditanya. Tuan Speaker jangan kacau lah. Sibuk lah Tuan Speaker ni. Kacau saja. Soalan sudah tanya. Duduklah. Kurang ajar Sepang tu. Paling cakap. Speaker tak berhentikan dia. Dia membuat dakwaan yang tidak berasas. Soalan dah tanya. Belum lagi. Saya nak tanya. Sebagai contoh. Perbincangan berhubung dengan moratorium. Menteri, berapa kali telah melibatkan ahli Parlimen Pembangkang? Jumlah moratorium, tempoh moratorium, siapa yang menjadi sasaran? Okey, dah ditanya. Menteri tolong jawab. Alright. Menteri tolong maka, jawab. Tuan Speaker, jangan dakwa bajet ini adalah hasil perbincangan bersama dengan salah bohong. Itu satu pembohongan yang jelas dan nyata. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri, tolong jawab kemudian habiskan pengulungan. Satu daripada mua. Terima kasih. Saya nak ucapkan terima kasih Yang Berhormat Shah Alam kerana tapi saya banyak diganggu oleh speaker. Yang Berhormat. Terima kasih. Saya banyak diganggu oleh Yang Berhormat. Sudahlah, speaker diamlah. Menteri tolong jawab, kita okay, terima kasih habiskan. Yang Berhormat Shah Alam, saya ambil maklum komen-komen yang diberikan. Mungkin ini last sekali lah Yang Berhormat Mua ni. Tak, Subang. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Menteri, Subang. Kerana dia tak libatkan pembangkang. He never involved give me a chance. Yang Berhormat.
I. Pun tak pernah lapan kata harapan dulu tak pernah libatkan kerja di bangkang. Pakatan harap. Yang Berhormat Menteri, sila habiskan pengulungan. Datuk Yang Pertua, saya memberi satu. Yang nak libatkan salam buat apa? Tukang kacau. Terima kasih. Menteri bagi Subang, Subang untuk jawab isu tentang KWSP. Kita tak habis lagi. Yang Berhormat semua, Yang Berhormat semua, ini kelakuan yang memalukan. Kita sedang berbahas bajet dan ini perangai kita, rakyat nampak kita semua. Yang Berhormat Menteri nak bagi pencelahan lagi ke atau nak menggulung? Habiskan pengulungan. Datuk Yang Betul, saya akan menggulunglah kalau macam ni. Masa dah habis. Satu semua. Muah satu. Satu saja daripada Muah. Subang, Subang. Okay. Sebab kita belum habis lagi isu tentang KWSP tadi. Tak, daripada, saya nak, ya? Okey. Terima kasih. Beri peluang dekat Muah. Hasil tangan kerajaan. Belanja adalah belanjawan negara 21 yang berhormat menteri. Tak. Menteri tak boleh macam ni, menteri. Datang daripada menteri tadi salah. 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 Satu kunci yang boleh menzahirkan segala peluang dekat Muah pula, ya Allah. Datang menteri salah tadi tentang KWSP. Ni, sementara ni itu, isu di luar besar sana adalah pemilik sebenar belanjawan ini. Satu daripada Muah, iaitu jutaan rakyat kita yang saban hari menunggu, resah menanti bilakah belanjawan ini akan diturunkan kepada mereka. Maka pada petang ini, saya mohon kepada ahli-ahli Dewan, jadikanlah perkhabaran dari Parlimen petang ini satu perkhabaran yang penuh dengan kebaikan dan berita yang menggembirakan buat semua lapisan rakyat seluruh negara. Pada petang ini, jadikanlah Dewan ini sebagai saksi bahawa kita semua dapat berdamai walaupun seketika berjabat tangan demi melindungi masa depan rakyat dan negara. Jadikanlah Dewan Mulia ini bergema-gema dengan suara kita, sehati senada memberi sokongan padu menjadikan satu kebenaran, satu realiti. Jadikanlah Dewan ini tanda perjuangan kita bersama untuk membina semula ekonomi negara. Jangan kita sekali-kali tak payah ceramah politik lah. Tak payah ceramah lah, diamlah. Lalu melintang patah dan kita tak payah ceramah politik lah. Selagi ekonomi belum pulih seperti sedekala. Kamu tak ada mandat dengan rakyat. Ini, kamu saya dengan rendah aja. Hati. Tak payah ceramah. Malu sikit lah. Rasa kita menteri tengah menggulung, berilah peluang kepada dia menggulung. Sepang. Dia memang tidak ada peraturan punya larasan ni. Dia selalu buat gitu. Menteri. Halau Sepang tu. Dengan ini saya dengan rendah hati menteri dan penuh tawaduk selaku satu Menteri Kewangan Malaysia menyuruh ahli-ahli yang berhormat semua untuk sebelah suara meluluskan belanjawan 2021 ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Jangan jadi senator. Terima kasih.